Alright, Assalamualaikum guys. Apa khabar? Dan salam hujung minggu daripada saya Jero Azrul. Kenapa saya buat video hari ni? Satulah nak get in touch dengan you supaya you juga well informed dengan apa yang berlaku dalam keadaan market diri kita. In fact, mungkin dari segi royalty dengan community dan semua juga benda up and downs. Tak kira lah, mungkin dari segi ialah upnya dari segi profit, upnya dari segi ialah happiness, ataupun upnya ialah dari segi pelbagai angle yang kita dapat dari segi benefit dengan royalty ataupun dengan community. Dan juga down je mungkin juga ialah tersilap langkah, terblok account, dan ada benda yang kita rasa macam patutnya macam ni, so di disappointed in some other ways. That's the life guys, that's the life. So why, kenapa I'm making this video ialah pasal nak share you ialah saya punya train of thought. Maksudnya ialah train of thought processing saya daily. Dan juga ialah certain qualities yang saya rasa juga kita boleh learn dan juga apply untuk menghadapi hidup kita, supaya kita juga ialah selain daripada kita rasa self-accomplished, kita juga ialah ada self-mastery lah satu sudut untuk hadap hidup ni. Dan kadang-kadang bila kita tengok dalam konteks, iaitu contohnya dari segi trading semata-mata, dia sebenarnya trading ni one of the field, one of the topic saja sebenarnya. Pasalnya kalau ikutkan ialah kenapa saya kata one of the field, one of the topic, dia macam kita kena anggap macam ni. Kalau kita kerja, mungkin juga kita dalam business ataupun kerja kita tu ialah satu topik. Dan bila kita sebut business ataupun kerja, macam-macam lah kan. So kita boleh sebut ialah dari segi macam-macamnya, maksudnya ialah kita mungkin boleh iaitu kerja dalam bidang arkitek, kerja dalam bidang teknologi ataupun dan sebagainya. Nah, contoh sama juga bisnes ataupun kerja kan. Jadi sama juga ialah trading, dia ada one of the field. Jadi maksudnya sebenarnya dia macam satu sub benda yang you focus, tapi the whole thing, benda yang govern semua benda tu ialah kita punya diri kita. Diri kita. So diri kita tu yang sebenarnya adalah kunci kepada tindakan kita, kunci kepada result kita. Tak kira kan whichever niche, whichever iaitu kerja, job apa sebagainya. Dan in particular yang kita cakap ni lah trading investing. Dan ramai orang juga yang saya dapati sebenarnya daripada experience yang ialah saya experience 17 tahun, dan pada sama juga ialah saya juga experience satu sudut lagi ialah dengan mengajar. Saya ada privilege alhamdulillah mengajar 10 of 1000 punya student. Dan saya dapati antara benda yang kritikalnya ialah bukan pada iaitu mereka tak pandai trading plan ke, mereka tak pandai ialah dalam konteks kita ialah PVM, mereka mungkin bukan juga tak pandai technical ke ataupun tak faham fundamental ke. Ya, benda tu adalah benda-benda yang kecil, nimble thing, dan saya faham dia boleh dimitigatekan dalam bentuk ialah tindakan supaya diorang faham. Tetapi most of the biggest challenge ialah pada dia punya so-called ialah saya boleh panggil iaitu emotion. Dan emotion ni sebenarnya saya dapati ialah, mungkin saya boleh quote daripada Tony Robbins, dia kata if you master your emotion then you master your life. Jadi saya mula-mula masa saya went through that program, tak ingatlah mungkin 2015-2016, Date with Destiny. So dia ada tajuk topik depan tu ialah iaitu master your emotion, master your life. Jadi saya macam agak jelas dan tak jelas dari segi contoh adakah dia betul-betul bagi ialah proven punya approach yang kita boleh mastering hidup kita dengan mastering emotion. Tapi bila kita saya look at dengan detail dan bila saya reflect dalam trading, saya dapati itu adalah key utama sebenarnya untuk you mastering trading you dan juga investing you. Jadi bila sebut emotion ni kan guys, dia satulah kita faham dia energy in motion. Tetapi pada sama juga dia juga terlibat dengan kita punya mindset. So apa maksud mindset? Mindset bermaksud ialah iaitu kita punya belief dan juga rules terhadap one thing ataupun satu perkara. Okay, rules dan juga belief terhadap one thing, iaitu satu perkara. Jadi bila saya perhatikan, iaitu perkara ni sebenarnya antara benda yang kita kena ambil. Dan hari ni saya nak sharing you, mungkin insyaAllah hari-hari saya buat sharing daily, dan paling senang saya guna phone saya ni. Okay, dan pada sama juga ialah untuk you faham, untuk kita menguasai tindakan harian kita. Okay, sebagai contoh, satu ialah saya dapati kenapa kita boleh berada dalam emotion ialah bila kita tak ada macam ada ability untuk faham ialah apa yang berlaku pada aku, iaitu adalah 100% sebab aku. Meaning ialah I am responsible whatever yang happen dalam my life.
Okay, itu nombor satu. Ialah inability untuk kita terima hakikat yang semua berlaku adalah sebab diri kita. So kita tak boleh salahkan keadaan, kita tak boleh salahkan market, kita tak boleh salahkan orang lain. Kita invest benda tu mengarut blue dan sebagainya, ataupun kita trade, kita blue dan sebagainya. Kita tak boleh marahkan orang, kita lah kena anggap kita responsibility aku. Tetapi kita jangan beat ourselves up. Maksudnya ialah beat ourselves down. Maksudnya ialah kita jangan cakap, oh akulah bodoh, aku betul satu sudut untuk so-called ialah untuk neutralize apa yang kita dah berlaku. Tetapi point utama ialah responsibility tu kita. Sebab ini adalah asas kepada untuk you take charge dalam hidup you. Dan seterusnya, antara benda yang juga yang akan improve you punya quality ialah bila you start responsible, you kena faham, iaitu you kena ada disiplin. Saya tahu disiplin ni daripada sekolah lagi yang kita dengar. Tapi disiplin ni satu key utama. Disiplin yang pertama ialah disiplin untuk kita sentiasa, iaitu jelas dan tahu apa kita nak buat. Maksudnya kita kena ada disiplin goal kita. Kita kena ada disiplin dari segi macam tindakan kita. Kita kena ada disiplin dari segi ialah continuous goal yang kita boleh tulis setiap hari, yang kita boleh review setiap minggu. Disiplin dari segi ialah kita melihat diri kita dari segi goal kita. Sentiasa tengok maksudnya. Jadi maksudnya kalau tiba-tiba lah kita tengah tidur kan, tiba-tiba orang kejut, oh bangun, apakah matlamat hidup kau? Boleh sebut. Itu contoh dia. Okay, itu satu ialah iaitu dia panggil goal. Kena selalu dalam diri kita over and over again supaya kita jadi faham dan juga jelas apakah tindakan dia. Okay, dan pada masa sama juga ialah you kena ada yang kedua ialah discipline of planning. Ini yang nak counter emotion, discipline of planning. So planning maksudnya you kena ada ability untuk iaitu plan you punya masa. Okay, you plan you punya tindakan. So planning tu dia boleh kata ialah mungkin saya habiskan dekat sini. Jadi planning tu maksudnya ialah you kena faham apakah aktiviti iaitu yang sebenarnya bagi impact pada you. Kan planning kalau ikut method Brian Tracy dipanggil A B C D E method. A ialah benda yang important task. Nombor 2 ialah kau jangan buat perkara nombor 2 selagi important task kau tak settle. B ialah fokus kepada ialah benda-benda yang you macam ialah benda tu bagus juga nak buat kan, tapi tak buat dia tak berapa bagi impact sangat. Dan C ialah kau buat tak buat pun tak berapa impact langsung. Contohnya ialah jom lepak makan, jom lepak minum, jom pergi apa tengok YouTube, tengok Netflix, tengok TikTok, langsung tak bagi impact kan. Dan D ialah benda yang kita boleh delegate. Dan maksudnya kita delegate dari segi macam okay, contohnya saya delegate ada personal assistant dan sebagainya. Dan kalau you tak ada benda tu, you delegate mungkin dari segi ialah pasangan you ke apa dan sebagainya. Dan E ialah eliminate. Eliminate terus tu maksudnya ialah benda yang langsung merapu lah, yang buang masa. Okay, saya tahu saya agak apa tu crash course kat situ, saya tiba-tiba sebut semua. Tapi point utama ialah dia kena ada sistem, dia kena ada cara teknikal untuk you settlekan macam mana ialah harian you. Jadi nak settlekan you punya harian dan nak bantu ialah you kena put effort pada apa yang bagi activity impact pada you. Contohnya kalau saya kaitkan dalam kita punya trading investing, satu ialah implementation discipline STI sebagai contoh. Strategic Trading Implementation, yang memang yang saya ada develop dan based on experience saya. Dan benda ni banyak bagi significant impact pada student, dengan student-student yang follow saya, yang masuk workshop dan sebagainya. So dia start consistent sebagainya. Itu disiplin sebenarnya. Dan disiplin juga untuk iaitu planning benda tu kan, dan ada goal setting. Itu contoh dia. Dan mungkin juga satu sudut lagi ialah you can understand semua quality-quality ni dari segi macam contohnya you ada discipline of budgeting. So maksudnya you budget. Budgeting tu maksudnya you apa tu pecahkan dalam allocation. Contohnya masa aku ni untuk apa minggu depan tu, tahu. Ada tak you macam bayangkan esok apa benda full day aku. So kalau you tak ada discipline dalam segi budgeting, so apa berlaku ialah you mungkin akan ada sedikit kekeliruan kontras daripada biasa. Sebagai contoh apa? Sebagai contoh macam ni. Katalah kita tak ada disiplin dari segi budgeting masa kan. Kalau kita tanya, oh kau nak buat apa kami ni? Oh, aku tak tahu lagi. Itu maksudnya tak ada disiplin dari segi budgeting. Kita sendiri tak boleh budget kita nak buat apa. Sama juga ialah budgeting on spending money kan. Jadi itu saya punya problem juga. Jadi itu yang saya nak improve, yang sebenarnya akan bagi significant change pada you punya trading you. Jadi benda-benda macam inilah you kena faham daripada satu sudut. Dan juga macam mana untuk ialah go through setiap hari. Dan macam saya sebagai contoh, saya nak buat conclusion dekat sini. Ya, hari ni saya buat video ni untuk Ahad, dan saya sedaya upaya untuk ada daily video untuk you. Tapi pada masa sama juga ialah train of thought, process, thinking process, dan juga macam mana nak bantu you untuk grow,
Of course you kena dengar kan apa video saya buat dan juga podcast saya share, sebab bukan saja share pada diri saya, share juga pada diri saya supaya saya je kat keep implement, dan benda ni memang dah ada jalan ni guys. Okay, so trading investing, saya recap balik, ialah one of the field, one of the niche atau one of the topic, tapi 80% tu sebenarnya ialah strength dia datang daripada you punya mastery, self mastery, discipline you, focus you, you ada goal, tindakan you, you buat apa tu higher task compared daripada lower task, dan you ada ability untuk delegate, you ada ability untuk eliminate, lepas tu you ada ability untuk iaitu implementation dari segi budgeting masa, dari segi time, dan ini akan bagi significant change. Alright guys, saya tahu ini macam bentuk akademik sikit, somehow hopefully dia boleh relate dan juga resonate pada you. Okay, jumpa lagi, dan please komen kat bawah ni, apakah cara untuk you kurangkan emosi ataupun manage emotion you tapi sama juga you yield result. Itu topik saya sebenarnya. Alright, apakah tindakan you sebenarnya? Dan benda ni mudah guys, just you perlukan mentor, community dan juga support yang berterusan. Alright, jumpa lagi.